Semua yang hadir pada webinar pagi ini. So webinar Jom Skor A+ Biology siri yang ke-8. Okey, tahniah diucapkan kepada semua pelajar yang join webinar pada pagi ini. Teacher harap semua bersemangatlah walaupun di waktu cuti sekolah. Tapi ia adalah satu keputusan yang sangat bijak dan pengorbanan awak ni pasti akan dibalaslah insya-Allah dengan keputusan yang terbaik dalam SPM nanti. Okay, so sebelum kita start, ada sabda Rasulullah yang Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang menempuh satu jalan untuk mendalami ilmu, maka Allah akan permudahkan baginya satu jalan menuju ke syurga. Okay, satu jalan ke syurga. So keputusan semua pelajar pada pagi ini untuk mendalami ilmu, join webinar kita pagi ini, insya-Allah Allah akan permudahkan satu jalan ke syurga. Okay. Ada satu lagi yang teacher nak share dekat sini. So SPM is not everything in your life, but everything in your life starts from your SPM. Apa maksud kat sini? Okay, teacher nak semua orang tahu bahawa SPM ni bukanlah segala-galanya dalam hidup awak ya, tapi segala-galanya dalam hidup awak selepas ini adalah bermula dengan SPM awak. So SPM ni datang sekali saja dalam hidup kita. So jadi teacher harap semua dapat buat yang terbaik untuk SPM ni dan juga berdoa banyak-banyak semoga diberi keputusan yang paling cemerlang dalam SPM, especially yang subjek biology. Okay, kita proceed to the next slide. Semangat semua. Alright, sebelum kita start konten webinar hari ini, so teacher nak kongsikan beberapa tips lah adab menuntut ilmu. Okay, pertama, kita mestilah ikhlas dalam menuntut ilmu. Betul Siapa yang belum baca doa, boleh baca doa. Okay, first kali kita kena niat menuntut ilmu lah. Niat ikhlas. Okay, kita baca doa lah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okay, kemudian kita kena beradab lah dengan orang yang memberi ilmu. Kalau dekat maktab masing-masing, kita kena beradab dengan guru-guru kita yang memberi ilmu. Okay, tapi kalau kita di era pandemik ni, kita duduk di rumah, so kita kena beradab dengan ibu bapa kita. Sebab ibu bapa kita tu adalah orang pertama yang memberi ilmu kepada kita. Barulah ilmu yang kita dapat tu berkat. Okey, dan yang ketiga kena bersabar. Okey, bersabar dalam menuntut ilmu. Nak dapat A+ ni bukannya mudah A+ ni tak datang bergolek, dia perlukan pengorbanan dan kesabaran yang sangat tinggi. Okey, tapi hasilnya tu kita akan rasa satisfied dan seronok sangat. Okey, the next one is tulis setiap apa yang dipelajari. So I'm sure all of you have your pen, notebooks, okay, supaya awak boleh catat apa yang penting dalam webinar hari ini. Okay. Okay, so pagi ni sebelum kita masuk ke konten yang sebenar, teacher just want to refresh back apa yang berlaku dalam paper 3 nanti. Okay, so paper 3 nanti untuk batch Form 4 dan Form 5 tahun ni, awak semua akan menduduki sains praktikal lah, ujian amali sains. So semua orang mungkin dah tahu benda ni, tapi teacher refresh semula lah. So apa yang ada dalam ujian amali sains ni, dia adalah soalan structured question. Okay, soalan yang berstruktur. So you will be set or given with 3 items, biology, physics and chemistry. And each item consists of 15 marks. Maksudnya biology 15 markah, physics 15 markah dan chemistry 15 markah. Okay. Tapi 15 markah ni nampak je sikit kan, tapi kalau awak boleh score 15 over 15, dia sangat membantu awak dalam meningkatkan grade SPM awak. Okay. So apa yang akan diuji? So dalam paper 3 ni akan uji science process skills. Okay, nanti awak akan go through dengan lebih details. Okay, berapa masa yang diperuntukkan untuk ujian amali sains ni? Okay, for one item, okay, ada pelajar yang mungkin tak tahu item ni apa. Item ni sebenarnya adalah soalan. Ini maksudnya soalan. So satu soalan 45 minit. So you will sit
3 items. So dia adalah 2 jam 15 minit, 2 hours and 15 minutes. Okay, kita proceed to the next one. Okay, apa yang akan diuji dalam paper 3 nanti? So awak akan diuji dengan sign process scale. Nampak macam risau kan? Tapi jangan risau sebab benda ni awak dah lalui daripada awak tingkatan 1 sampai ke tingkatan 5. Okay, jangan risau. So apa yang awak akan diuji adalah observing, classifying, controlling variables, hypothesizing, measuring using numbers, inferring, predicting, using space and time, and relationship lah, maksudnya relationship, communicating, interpreting data, defining operationally, dan experimenting. Nah, ini adalah sign process scale. 12 ni kalau tengok akan diuji dalam paper 3. Right, so kita pergi ke konten utama webinar hari ni lah. So konten kita adalah dalam chapter biology form 4. So chapternya adalah chapter 3, which is movement of substances across the plasma membrane. So kita nak tengok apakah eksperimen yang berkaitan dengan pergerakan itu terketak-ketak kan. Okey, keluar dah bahasa Penang semua. Okey, movement of substances across the plasma membrane. Okey, so apa yang kita akan tengok hari ini, we are going focusing on 3 experiments. Eksperimen sangat penting, very important experiments. So eksperimen pertama akan disampaikan oleh cikgu lah. Activity 3.3, studying the effects of hypotonic, hypertonic and isotonic solution on animal cells. Okay, so teacher will be presented this experiment. Okay, nama teacher Nur Aina binti Amran. Teacher dah mengajar daripada 2007. Sekarang di MRSM Balik Pulau, sebelum ni di MRSM Lenggong. Okay, alright. So the next experiment is activity 3.4, studying the effects of hypotonic, hypertonic, and isotonic solutions on plant cell. So this will be presented by Sir Muhammad Syahilmi daripada MRSM Balik Pulau juga. And determining the concentration of extracellular solution, which is isotonic to the cell of a plant. Okay, this will be given by teacher Arina daripada MRSM Batu Bahan. Okay, kita pergi ke next slide. Semua ready? Teacher harap semua dah bersedia. So macam biasalah, sebelum kita buat eksperimen, we have to know the experimental steps, follow the experimental steps. So ada beberapa experimental step, ada 10 yang perlu awak ikutlah bila awak buat eksperimen dan buat report. Hypothesis, variable, materials, apparatus, procedures, and conclusion. Okay. So kita start dengan eksperimen yang pertama. So this experiment is from your textbook, Form 4. So it is on page 61. Okay, so kat atas tu nampak studying the effects of hypotonic on animal cells. Okay, sebelum kita masuk ke teknik menjawab paper 3, so teacher nak refresh balik dengan semua orang tentang types of solutions. Okay, mungkin awak tak nampak gambaran kan, ataupun tak ingat. Okay, tapi dalam webinar sebelum ni memang dah disebut tentang type of solution ni. Cuma nak bagi gambaran eksperimen ni, nanti bila teacher sebut hypotonic, isotonic, hypertonic awak tak tahu kan. Jadi kita tengoklah diagram ini. So we have 3 containers. Okay, containers ni kita letak dengan solutions. Okay, ini adalah illustration sahaja tau, such tidak mencerminkan keadaan yang sebenar lah. Okay, we assume that let's say this is the big cell ataupun unicellular organism yang masuk dalam solution. Okay, this is 0 chloride.
sodium chloride and 0.5 m sodium. Sini the blue circle ni is the water. Okey, ataupun kita kata sebagai solvent. Okey, minta maaf tulisan tak berapa okey. Kita dapat. Pink ni apa dia? Yang merah ni adalah solute. Tak seronok pula bila bercakap tak ada respon kan? Okey, tapi tak apalah. Kita tengok. Kalau awak tengok three different solutions ni, which is solution X, solution Y and solution Z. Kita nampak dekat solution X ni banyak water molecules. Okey. Okey, compare dengan solution Y ni sedikit water molecules ya. Okey, so kita tengok X ni is said to be hypotonic solution. Kenapa dia dipanggil sebagai hypotonic solution? Hypo means less. Okay, less refer kepada maksudnya solute dia sedikit. Apa yang banyak? Fewer solute and more solvent atau water. Jadi air dia banyak compare dengan sel yang kat dalam ni. Okay, nampak awak faham lah. Okay, so this solution, X solution ni is said to have high high water potential. Dia ada high water potential. Okay, so kalau kita tengok solution, so dia dipanggil sebagai apa? It is called as hypotonic solution. Tolong ingat, bila hypo maksudnya air dia banyak, solute dia sedikit. Okay, so kalau kita tengok solution yang Y pula, solution Y is isotonic solution. Compare dengan sel yang kat dalam ni. Okay, so kenapa dipanggil iso? Iso means sama, same. Okay, tonic means strength. Strength ni refer kepada apa? Refer kepada solute dia. Solution has the same concentration of solute. Air dia sama 3 dengan solute, kat luar ni pun concentration. Bila dia same concentration ataupun kepekatan yang sama, so it is said as it has same water potential. Okay, faham Teacher harap awak semua faham. Okay, the next one is hypertonic solution. Okay, hyper means more. Kalau hypertonic solution, hyper ni maksudnya more. Apa yang more? Kita refer kepada bilangan solute. Okay, awak nampak daripada solution ni, bilangan solute dia banyak. Okay, ni solute kan? So, bilangan dia banyak. Water dia akan jadi less water molecule. So bila water less, it has low water potential. So it is said as hypertonic solution. Okay, perkataan hyper, hypo dan isotonic ni adalah comparative words. Okay, maksudnya awak tak boleh tulis dalam exam. You cannot write more hypotonic, tak boleh. More kat depan tu dia jadi salah. Okey, sebab hypotonic refer kata dia dah lebih air, kurang solute. Okey. So macam mana kita nak tulis? So you have to write, kalau kita nak comparekan solution untuk solution Z dengan sel ni, kita akan tulis solution Z Solution Z is hypertonic to the cell. Okey, maksudnya dia dah tak boleh tulis perkataan more hypertonic. Salah Jadi kita nak refer solution kat luar ni, adalah hypertonic compared dengan sel yang kat dalam tu. Okay, so teacher harap awak dapat gambaran what is hypotonic solution
Isotonic Solution and Hypertonic Solution. So dalam eksperimen dua yang pertama ni, kita nak test apa jadi bila kita masukkan sel, animal cell, dan kita akan guna red blood cell dalam different concentration ni. Solution yang berbeza. So daripada sini kita tahu dah what is the manipulated variable. So the manipulated variable is the different concentration of the solution, and responding variable kita nak tengok what happened to the cell. Apa yang jadi pada sel ni? Apa condition yang berlaku pada sel sekiranya kita masukkan dalam different concentration of solution. Okay, kita move to the next one. Ini teacher ambil daripada Kerajaan Akhbar Indonesia punya. So 15 hari bertahan dengan minum air hujan, terumbang-ambing di tengah lautan. Okay, pakcik ni dia terdampar dekat lautan. Bukan terdampar lah, bot dia rosak. Dia pergi memancing seseorang, bot dia rosak. Lepas tu dia bertahan 15 hari dengan minum air hujan. Kenapa pakcik ni tak minum air laut? Itu soalan yang teacher nak tanya. Okey, berapa hari kita boleh bertahan tanpa air? Manusia boleh bertahan tanpa air berapa hari? So ada yang 5 hari, kadang-kadang kalau tengok keadaan lah, condition, situation. Ada yang kalau panas, cuaca terlampau panas, 3 days saja kita boleh tahan. Minum air hujan. Kenapa pakcik ni tak minum air laut? So ini kita nak test dengan eksperimen hari ini. Okay. Alright, kita masuklah konten yang pertama. So bila teacher bagi eksperimen ni, teacher akan bagi sekali dengan teknik paper 3. So harap semua fokus and get ready. Okay. So aim for this experiment ataupun perkataan lain bagi aim adalah objektif lah kan. Okay, objektif ataupun aim of this experiment. Okay, bila awak nak tulis aim in your exam, so make sure you write perkataan to. Okay, to apa? To study, to investigate, or to determine. Determine apa? MV dan RV. So tadi kita dah tahu dah what is MV and RV. So sekarang kita masukkan sahaja. Okay, kadang-kadang aim ni dah ada dalam soalan jadi awak perlu baca soalan tu betul-betul. Sebab dalam paper 3 ni bila dia dah bagi soalan, awak boleh dah keluarkan mana manipulated variables and which one is responding variable. So the aim for this experiment is to study. Okay, bolehlah tulis to study ke to investigate ke tak kisah. The effects of hypotonic, isotonic and hypertonic solution on the condition of animal cells. Okay, nampak kat sini? So, mana dia MV dia? MV dia this one and RV dia this one. So, dapat markah untuk aim. Okay, dapat semua? Alright, next kita pergi to problem statement. So, bila nak tulis problem statement, when you want to write the problem statement, you have to write in question form. Teacher ulang, mesti tulis dalam question form. So, bila question form, kena ada apa? Kena ada question mark lah. Kena ada question mark. Wajibul gunnah. Dah masuk wajibul gunnah pula kan? Okay, so kita tengok. What? Awak mulakan dengan perkataan, tanya soalan lah kan? What ataupun is, does, do, which. Pilihlah yang bersesuaian dan masukkan MV dan RV awak. Okay, so kita tengok apa problem statement. Awak boleh cuba sendiri senang je, kadang-kadang ikut je daripada aim tu, ikut sahaja buat dalam bentuk soalan. Okay, so kita masukkan what is the effects of hypotonic, isotonic and hypertonic solution on the condition of animal cells. Okay, mana MV dia? MV dia yang ni. Mana RV dia? RV dia yang ni. So, mesti ada apa? Wajibul gunnah, mesti ada tanda soal. Barulah problem statement awak tu bermakna. Bermakna tu macam mana? Barulah kita dapat upah markah yang sepatutnya.
Okey, kalau tak ada tanda soal, tak dapat markah. Hilang satu markah kat situ. Okey, next atau awak boleh juga tulis does different concentration of solution affect the condition of animal cell? Tanda soal. So, different MV dan RV. Tanda soal. Okey, mesti tulis perkataan different lah. Selalunya bila awak buat ayat macam ni, kena tulis perkataan different concentration sebab kita guna concentration yang berbeza-beza. Kalau hypotonic, isotonic and hypertonic tu, solution tu dah menunjukkan dia dah different. Okey, dapatlah markah untuk problem statement. Alright, next one kita move to hypothesis. Okay, bila nak buat hypothesis, you have to use your MV, RV and relationship. Okay, untuk eksperimen ni dia special sikit sebab kita nampak ada 3 hypothesis kat situ. Okay, sepatutnya dalam satu eksperimen selalunya kita buat satu hypothesis sahaja Tapi untuk eksperimen ni sebabkan kita tak ada data. Okay, we don't have the data and measurements. We just want to see the condition of the cell. Jadi kita tak boleh nak plot line graph, tak boleh nak buat bar chart. So hypothesis ni dia jadi 3 ayat. Tapi tak apa, it's okay sebab memang based on buku teks pun. Okay, cuma teacher ubah supaya ayat dia lebih baik lah. Okay, macam mana? Mesti ada MV, mesti ada RV. So when the solution is hypotonic to the red blood cell, the red blood cell will swell up and burst. Hemolysis occur. So nampak kat sini mana MV kita? MV kita adalah hypotonic. RV kita nak tengok condition cell dia tu. RV kita adalah condition cell tu akan jadi swell up, burst and hemolysis. Okay, so yang ni teacher dah fokuskan kepada red blood cell ni sebab kita dah tahu dah nanti awak akan dapat apparatus and materials bila awak nak buat practical paper 3 tu, awak dah nampak dah nak guna materials apa. Jadi kita terus fokuskan kepada red blood cell lah. Alright, the next one, when the solution is isotonic to the red blood cell, the red blood cell remains its normal shape. And when the solution is hypertonic to the blood cell, red blood cell sebenarnya, the red blood cell become shrink, crenation will occur. So these are the hypotheses for this experiment. Harap semua dapat Okay, nanti hipotesis ni nanti awak akan tengok ada hipotesis yang comparison dan juga ada hipotesis yang selalu kita buat tu, the higher the lower bila awak nampak ada eksperimen yang menggunakan graph, okay, line graph ataupun bar chart. Alright. Next, variable. Selalunya variable ni 3 marks. So wajib ada 3 variable yang perlu awak tulis. The first one is manipulated variable ataupun kita panggil sebagai independent variable. Macam mana kita nak tahu dia independent ataupun manipulated? Apa yang berubah-ubah dalam eksperimen tu? Apa yang kita nak ubah? So kita tahu tadi different concentration of solution kan? So RV kita, apa yang kita nak tengok, observe, yang kita guna apparatus untuk measure ataupun yang respon dalam eksperimen tu, itu akan jadi responding variable or dependent variable. And the last one is constant variable. Apa yang you kept constant throughout the experiment, yang sama sepanjang eksperimen. So awak kena nyatakan. So yang ni sepatutnya memang tak boleh salah lah ya. So our manipulated variable is concentration of surrounding solution. Responding variable kita adalah condition of red blood cells. And our constant variable is type of cell. Cell yang kita guna adalah chicken blood cell. Okay, kita guna red blood cell lah kan. Okay, kita go fixkan chicken. Okay, types kena
fixkan, dan juga surrounding temperature. Right, so these are the apparatus needed for this experiment lah. We need light microscope, glass slide, cover slip, multimeters and dropper. And apa yang kita perlukan untuk materials pula? Fresh chicken blood, filter paper, 0.1 mole sodium chloride solution, 0.5 mole sodium chloride solution, and also distilled water. Okay, so bila dah nampak ada apparatus dengan materials depan mata awak, bertenang, relax dan fikirkan. Sebenarnya eksperimen tu ada dalam kepala kita, cuma kita kena sketch the procedure. Macam mana kita nak jalankan eksperimen tu sekiranya keluar soalan eksperimen yang tidak berpandu, tidak ada prosedur diberi. Okay, kalau ada prosedur diberi, awak boleh ikut saja prosedur yang dibagi. So ini teacher tunjukkan video prosedur tu dijalankan. Okay, video ni tak lengkap teacher ambil yang prosedur sahaja. Video lengkap ada kita bagi dah dekat HQ Tengok sama-sama. Okay, now teacher nak, jangan takut jangan risau nak buat prosedur. Okay, so sekarang teacher nak bagi tahu awak macam mana awak nak dapat markah untuk awak tulis prosedur sekiranya awak dapat soalan paper 3 tu yang tidak berpandu. Maksudnya tidak ada prosedur diberi, disuruh awak tulis prosedur sendiri. Yes, awak boleh based on buku teks, tapi ada certain teknik yang perlu awak ikut supaya awak tidak hilang markah. Okay? So kita tengok apa yang perlu awak ada dalam prosedur mesti based on the following aspect. First, you must to have your K1. So K1 ni apa? Macam mana awak setting apparatus and materials. At least 4 steps. Okay, nampak macam susah kan? Tapi tak apa, insyaAllah boleh. So K2, how you operating your constant variable. Macam mana awak handle awak punya constant variable dalam eksperimen tu. And then K3, macam mana awak handle responding variable. And K4, awak operating manipulated variables. Dan K5 adalah precautions or how you want to get an accurate results in the experiment. So tak payah hafal, teacher kena hafal ke K1, K2, tak payah hafal ni benda ni. Yang penting awak kena tahu, awak mesti nyatakan ayat awak, mesti ada materials and apparatus, cara nak guna. Kedua, mesti ada CV awak, macam mana awak nak handle CV, RV dan juga MV dan precautions. Okay, so kita akan tengok satu-satu. Alright, bila awak nak plan eksperimen awak, awak kena make sure that awak macam awak nak ajak orang masak tau, dan dia tak pernah masuk dapur untuk masak. So awak kena ajar dia satu-satu. Contoh potong bawang. Awak akan tulis pour distilled water. Awak tulis macam tu saja dalam exam, tak boleh, tak dapat markah. So apa yang perlu awak buat, you have to write what you do. Apa yang awak buat. Ataupun yang kata lain, verb lah, verb. Kata kerja plus dengan materials and apparatus use. Okay, plus dengan materials and apparatus use.
Jadi bila awak nak sudi potong bawang, awak kena cakap potong seulas bawang merah menggunakan pisau. Jadi kalau awak tak tulis menggunakan pisau tu, tak ada markah. So mesti make sure bila awak tulis, ayat awak mesti lengkap. So mesti ada materials and apparatus. So materials ni kalau boleh, kalau dia ada concentration, awak kena tulislah concentration dia. Kalau dia tak ada concentration, bukan, dan juga volume yang awak letak berapa banyak. Okey, barulah awak kena bayangkan kata pemeriksa tu tak tahu macam mana nak buat eksperimen tu, dan bila dia baca awak punya prosedur, dia boleh buat. Okey, dan kita nak berapa ayat? Kita nak 4 ayat. 4 ayat okey, ada kenapa 4 ayat jadi macam tu? Sekejap 4 points. Dia naik juga, tak apalah. Okey, dan ayat sekali bila dah habis semua eksperimen prosedur awak tulislah the data is tabulated in table. Selalunya ayat ni akan dapat 1 K1. So awak bolehlah plan fikir lagi 3. Sebenarnya senang je kan nak tulis 3 tu, nanti bila awak nampak awak akan tahu, oh punya mudah je nak buat dapat K1 ni 4 steps. Okay, next, macam mana awak handle constant variable awak? So you have to write fix or use the same CV. CV ni adalah fixed variable juga, sama maksud dia, which is nyatakan apa CV awak throughout the experiment. Ini ayat yang perlu awak guna. Fix or use the same CV which is nyatakan throughout the experiment. Nyatakan apa CV yang awak guna. Kalau awak guna hibiscus plant, tulis which is hibiscus plant. Tapi dalam eksperimen ni kita guna chicken blood. Okay, jadi kita tulislah chicken blood throughout the experiment. Alright, next one. Macam mana awak nak handle RV awak? RV ni lah yang selalu pelajar tersilap. Bukan tersilap sebab dia tak tulis, dia tulis tapi dia tertinggal perkataan yang wajib ada. So, awak wajib tulis observe and record. Okay, observe and record. Observe and record. Selalu awak kata observe the red blood cell under light microscope. Tak boleh, mesti ada perkataan apa? Perkataan record. Teacher tanya, teacher yang jawab. Okay, tak apa. So observe and record RVC awak. Apa dia RVC? Responding variable yang constant. Bukan. Concrete. Yang kita nampak, kita observe dengan mata. So itu adalah, ini observe yang concrete. Okay, guna apparatus apa? So dalam eksperimen ni kita kata observe and record condition of red blood cell by using light microscope. Kena bagi tahu apparatus yang awak guna. Kalau tidak, tak ada markah. Okay, the next one, kalau eksperimen tu keluar ada measure, maksudnya awak nak measure length, awak nak measure weight dia, jadi mesti, jadi awak tengok, awak kena tulis observe, measure and record. Yang wajib ada adalah perkataan Allah Akbar. Sana. Wajib ada adalah perkataan measure and record. Observe ni ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. Tapi kalau teacher suruh awak tulis. Selamatlah sikit by using apparatus apa. Jangan lupa ya apparatus bagi tahu. Alright. Next, kalau lah eksperimen tu awak kena observe. Dan awak contoh photosynthesis kan, kita kena observe air bubbles. Jadi ayat yang perlu awak guna adalah observe, count, sebab kita count berapa air bubbles yang keluar kan, count and record. By using, tak adalah kan, kalau count by using tak payah tulis naked eyes, tak payahlah. Tak ada apparatus. Kalau kita count, tak ada apparatus lah. Okay, next. Kalau lah eksperimen tu ada RVA. Ini apa pula? RVA ni nanti kan Cikgu Syahilmi akan explain ke awak, dia akan buat magic dia akan bagi tahu awak macam mana nak buat magic box supaya awak boleh keluarkan RVA ni. Yang ni abstract. Okay, yang ni concrete.
Okey, teacher tak naklah buat magic-magic ni kan sebab tak pandai. Okey, nanti tak pandai. Masa tak cukup. Okey, Sir Syahirmi akan ajar nanti insya-Allah. So, apa yang perlu awak buat? Awak kena tulis calculate and record RVA. Contohnya tadi kita tengok fotosintesis kan? Bubbles yang keluar. Jadi RVA dia adalah rate of photosynthesis. So, awak nyatakanlah formula. Tulis formula. So, awak akan dapatlah K3. Okay, the next one, K4 awak. Macam mana awak handle manipulated variable awak? Awak tulis repeat step berapa ke berapa. Okay. By using different MV dan nyatakan apakah manipulated variable awak. Nyatakan kesemuanya. Okay. The next one, by using different MV dan nyatakan semua precautions or procedure to get accurate result. So setiap eksperimen dalam biologi dia ada specific precautions dalam eksperimen tu. Okey, kalau eksperimen ni nanti kita akan tengok apa specific precautions. Kalau fizik awak selalu tulis I must be perpendicular kan. So bio dia ada specific precautions yang perlu awak tahu dalam certain eksperimen. Okey, kalau lah awak tak tahu precautions apa, awak tulislah ayat yang last ni. So ayat yang last ni insya-Allah kalau data awak ada measurement akan dapat K5. So the experiment is repeated twice to get average reading for accurate results. So ayat yang wajib awak tulis adalah ayat ni dan juga ayat ni. Okey. Alright, sekarang kita tengok prosedur dia. So bila awak buat eksperimen, awak kena nampak sketching keseluruhan eksperimen tu macam mana. So eksperimen kita ada 4 slide. Slide A ada red blood cell. Slide B ada red blood cell and distilled water. Slide C ada 0.1 m sodium chloride. Dan slide D ada 0.5 m sodium chloride. So kita tengok. Prepare 4 slides and label A, B, C and D using labeling paper. Cikgu Aina. Yes. Cikgu Aina. Sekejap ya. Sebab ramai yang tanya RVC dan RVA tu apa? Okey, RVC tu yang konkret yang awak observe dalam eksperimen tu. Contohnya yang awak measure, yang awak nampak nak observe. Kalau RVA ni pula di sebalik eksperimen yang awak observe tu, apa benda yang awak nak cari. Nanti Cikgu Syahirmi akan explain lebih detail yang tu, part tu. Okey, boleh ya? Part yang kedua nanti Cikgu Syahirmi akan ajar awak macam mana buat magic box. Right. Okey, prepare for slide ni K1 sebab ada apa? Sebab ada apparatus, okey, dan materials. Next one, place a drop of fresh chicken blood on slide A and put on a cover slip. To ini K1 juga. Observe, draw and record the condition of red blood cell under light microscope. Okay, yang ni adalah K apa? K3. Macam mana awak dapat RV awak? Okay, next one. Put a drop of distilled water. Okay, kalau tak ingat K3 awak tulis je RV. Senang. Sebab RV kan, condition of red blood cell ni adalah RVC. Yang konkret, yang kita nampak waktu kita nak dapatkan RV tu, yang kita observe. Okay, put a drop of, yang ni adalah K1. Okay, add a drop of blood on the edge of one side of cover slip. At the same time, place a filter paper at the opposite side of cover slip to spread the blood beneath the cover slip. So this is K1 juga, K1. Kat sini awak tulis chicken blood tau. Bila awak tulis chicken blood, ni akan jadi K, kadang-kadang dia terima sebagai K2 awak. Sebab kita guna K2 maksudnya CV awak. CV awak constant variable. Alright, next one. Observe, draw and record the condition of red blood cell under light microscope. Okay, ni adalah K3 ataupun kita kata sebagai RB lah. Ni observe, draw and record. Ni teacher tambah draw sebab dalam eksperimen ni kena draw. Guna apparatus apa? Light microscope. Kena nyatakan lah. Okay, next
Repeat step 4 to 6 using different concentration of solution which are, nyatakan semua solution yang awak manipulate. Okay, so that eksperimen ni yang ni lah. So use different concentration of solution. So this will be your MV ataupun K berapa? K4. MV kita. Okay, ataupun K4. Alright, use the same type of chicken blood cell throughout the experiment. Ini adalah K2. Draw and label the condition of red blood cell in the table. Ni K1. Okay, kalau dah ada data, awak mesti tulis ayat yang teacher bagi tadi. Maksudnya, the data is tabulated in the table. Okay, so untuk eksperimen ni, as a precautions, the red blood cell from chicken blood are kept in sodium chloride solution to prevent blood clot. Ini ada dalam buku teks awak. Ini precautions yang awak kena tahulah. Alright, habislah prosedur. Harap semua faham ya. Okay, the next one kita tengok result eksperimen ni. Okay, untuk slide yang pertama dia adalah control slide. Okay, control eksperimen. Jadi dia ada red blood cell saja. Awak akan nampak bentuk red blood cell. Red blood cells have biconcave disc shape. So you have to draw your diagram lah, diagram observation yang awak nampak, drawing awak mestilah scientific drawing. Neat, kemas, mesti label dan use pencil. Jangan guna pen untuk biology, drawing, scientific drawing. Dan juga kalau boleh label tu at least 3 label lah. Kat sini teacher buat 2 sahaja sebab tak ada nucleus tak nampak. Memang red blood cell tak ada nucleus kan. Okay, next slide B. Red blood cell in distilled water, you can see, you can observe in under light microscope, the red blood cell become swell up and burst. Ada yang pecah kat sini. Okay, next one, slide C. Bila kita letak dalam 0.1 m sodium chloride solution, the red blood cell do not undergo any change. Tak berubah, dia remain their normal shape. Alright. Slide D pula, bila kita letak 0.5 m sodium chloride solution, the red blood cell will shrink and become smaller. So tolong label pada setiap diagram. Yang ni diagram ni teacher tak labelkan semua. Okay. Alright, lepas tu masuklah yang last kali discussion. So discussion daripada buku teks ni teacher jawab dalam bentuk bioprocess lah ataupun OCCR. Ada juga cikgu-cikgu yang ajar guna OCPR. P tu apa? P tu proses. Sama je lah So yang ni teacher nanti dah ajar dalam webinar yang sebelum ni. So kita tengok. Okay, when the red blood cell is immersed in distilled water, so kita tahu distilled water ni adalah hypotonic. Distilled water. So apa jadi? Water will diffuse into the Okay, water will diffuse into the cell by osmosis. So apa jadi pada red blood cell tu? The red blood cell become swell up and eventually burst. Okay. So kita punya objek yang ni lah. Okay, ni tak perlu tulis dalam exam OCCCER, tak perlu. Dia adalah guideline untuk awak jawab sebab dia proses dan perlukan mekanisme yang teratur. Okay, so distilled water is hypotonic to the red blood cell. More water molecules diffuse into the red blood cell by osmosis. Kena bagi tahu diffuse into, masuk daripada mana ke mana. Okay, plasma membrane is very thin, thus cannot withstand with high water potential. So apa result dia? The red blood cells swell up and expand and finally burst. This process is called hemolysis. Apa maksud hemo? Hemo darah merah, lysis pecah.
Okey, kalau sel bukan darah merah, kita kena tulis lysis sajalah, jangan tulis hemolysis. Okey, when the red blood cell is immersed in 0.1 m sodium chloride solution, 0.1 m sodium chloride solution is isotonic to the red blood cell. Kena buat perbezaan. Okay, so water molecule diffuse into and out of the red blood cell by osmosis at the same rate. Kena tulis perkataan osmosis. Kalau tak ada, tak dapat markah. Or you can say that no net movement of water across the plasma membrane. So the red blood cell maintain its normal shape. So air akan masuk dan keluar at the same rate. Right, by osmosis. So untuk slide D, when the red blood cell is immersed in hypertonic solution, so kita nampak water will diffuse out from the red blood cell. Okay, so apa jadi pada red blood cell tu? Dia akan shrink and become smaller. Okay, ayat macam mana nak tulis? 0.5 m sodium chloride solution is hypertonic to the red blood cell. So more water molecule diffuse out of the red blood cell by osmosis causes the red blood cell to shrink, and the red blood cell is said undergoes crenation. Prosesnya adalah crenation. Okay, faham ya? Alright, kita next to the next one. Conclusion. So refer saja balik kepada hypothesis. Okay, the hypotheses are accepted when the solution is hypotonic to the red blood cell. The red blood cell swell up and burst. So hemolysis occur. When the solution is isotonic to the red blood cell, the blood cell remain its normal shape. Okay, when the solution is hypertonic to the red blood cell become shrink and undergoes crenation. Okay, habislah kita punya report. So ini contoh soalan kalau classification dia akan bagi contoh soalan macam ni lah. The following list are the materials and apparatus used in this experiment. List the materials and apparatus in table. Senang je kan? So materials dia apa? Filter paper. Bila awak list, awak potong siap-siap supaya tak silap dalam exam nanti. Glass light, apparatus. Chicken light, jawab ya. Materials. 0.1 m sodium chloride, materials. Dropper, apparatus. Light microscope, apparatus. And 0.50 m sodium chloride solution, materials. Multi-needles, apparatus. So dapatlah 2 marks. Ni classification. Alright, so now kita tengok contoh soalan paper 2. Okay, dia bagi soalan ke awak. Diagram 1.1 below shows 2 red blood cell in solution of different concentration. Kita nampak sel P ni. Okay, sel P duduk dalam solution X, sel Q duduk dalam solution Y. So after 30 minutes kita nampak observe apa yang berlaku pada sel P dan sel Q. So based on diagram 1.1, state types of solution X and Y. So apakah solution X dan Y? Okay, solution X adalah hypertonic solution sebab kita nampak dia crenate. Solution Y adalah hypotonic solution sebab dia expand and burst, pecah. Okay, state your observation. Untuk paper 2, kalau observation, awak tulis apa yang awak nampak sahaja. Tapi untuk paper 3, nanti Cikgu Syahimi akan explain pada awak cara penulisan observation yang betul untuk paper 3. So yang ni, the red blood cell undergoes hemolysis. Dapatlah markah. Explain your observation. So, ikut macam OCCER tadi. Solution Y is hypotonic to the red blood cell. Q
Okay, water molecule diffuse into red blood cell by osmosis. The red blood cells swell up and expand and eventually burst. Okay, 2 markah. So bila markah dia 2, awak boleh tulis 3 point. Okay, supaya dia selamatkan diri awak lah kalau ada point yang salah, ada backup point. Okay, next one. Diagram 2.1 shows the shape of red blood cells after being immersed for 30 minutes in 3 solutions with different concentration. State the condition of the red blood cell. Okay, tadi tanya observation kan, sekarang condition. Untuk solution P, okay, solution P, P. Dia akan shrink or crenate. Kalau condition kita kata crenate. Kalau proses kita kata crenation. Okay, Q pula hemolyze. Okay, hemolyze ataupun swell up and burst. Okay, name the type of solution R. Apakah solution R? So solution R adalah isotonic solution. Okay, the last one adalah soalan ini. Soalan hot silakan, pernah keluar dalam soalan trial. So diagram shows a pack of saline water that is used to drip into a patient blood in hospital. Explain why saline water is suitable to be used for the treatment of the patient. So jawapan dia, kenapa ya? Kerana saline water contains 0.9% of sodium chloride. Dapat mana 0.9% ni? Dekat sini, dekat diagram. So diagram ni bukan saya saja bagi tolong refer. Kalau dalam tu dia tulis setengah-setengah, ni dia cakap 0.85, tetapi untuk soalan ni dia kata 0.9%. Jadi the saline water is isotonic to the cell of cell. Sama je cara, bila awak dah dapat cara nak tulis mekanisme yang betul, senang saja nak jawab soalan ni. So dia adalah isotonic to the cell of cell. Okay, so water molecule diffuse in and out of the cell at the same rate by osmosis. Dapatlah 2 markah. Okay, habis. Alhamdulillah. So last sekali daripada cikgu, menuntut ilmu adalah takwa, menyampaikan ilmu adalah ibadah, mengulang-ulang yang join pada pagi ni. Nampak ni, adik ni bersemangat pagi ni kan. Apa yang dia kata? Dia kata duit. Dia kata duit. Kita tengok. Duit ni apa? Doa. D ni doa, usaha, istiqamah, tawakal dan insya-Allah biology A+ untuk semua calon SPM pada tahun depan kan, bulan Mac dan juga pada adik-adik form 4 nanti. Okey, itu saja daripada cikgu. Cikgu pass presentation ni kepada cikgu yang seterusnya. Cikgu Syahemi, cikgu minta maaf kalau ada kekurangan silap kat mana-mana, cikgu minta maaf sangat-sangat. Okey. So Syahemi. Hopefully you all boleh dengar suara saya kan. Sekejap. Allahumma aftah alaina himmataka wa anshur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, terima kasih Cikgu Aina. Okey, so untuk slot saya pada hari ini, saya akan explain ataupun tunjukkan eksperimen yang kedua. Okay, eksperimen kedua ni kita akan lihat sebenarnya eksperimen ni lebih kurang sama seperti eksperimen yang pertama. Kalau kita ikutkan daripada silibus KBSM dulu, okay, kita punya eksperimen ni, okay, eksperimen untuk lihat effect of hypotony, isotonic solution ni merupakan salah satu daripada aktiviti. Dia dulu bukannya eksperimen, tapi apabila kita orang kata apa, dah ada silibus baru, dia jadikan sebagai eksperimen. That's why awak boleh perasan kalau dulu dalam eksperimen KBSM dia tak ada hipotesis.
Okay, dia tak ada hipotesis. Sebab apa? Dia hanya untuk aktiviti, nak tengok sama ada eksperimen tu ataupun plant cell dan juga animal cell ini condition macam mana apabila kita letak dalam solutionnya isotonic, hypertonic dan juga hypotonic. Okay, alright. So saya cuma tak sure, adakah saya sedang berudara? Bang, cikgu tengah ke udara. Ya, terima kasih. Yang handsome itu kan? Terima kasih Puan Teti. Okay, so saya akan mulakan saya punya presentation dengan video. Okay, video ni sebenarnya adalah video eksperimen yang telah kami submit pada HQ. Okay, dan kebanyakan pada pelajar saya rasa dah tengok dah pun video ni. Okay, tapi tak apa, saya nak tunjukkan juga bagaimana eksperimen ini dijalankan dan enjoy. Okay, dan juga please lah focus on this experiment. Okay, saya akan play. Okay, back to slide. Right. So daripada video tadi saya jangkakan kebanyakan daripada pelajar akan tahulah dan nampak secara overall ataupun secara roughly, secara kasarnya macam mana eksperimen ini dijalankan, dan saya pasti kebanyakan maktab pun dah pernah buat eksperimen ni.
ataupun dah jalankan eksperimen ni, termasuklah pelajar form 4 sebab dia merupakan eksperimen awal. Okay, eksperimen awal. Kalau ada maktab yang tak pernah buat ataupun pelajar yang tak pernah buat lagi, at least daripada video yang telah kami sediakan, awak nampak ataupun awak kata apa, memahami flow bagaimana perjalanan eksperimen itu dijalankan. Okay, right. Okay, back to slide. Okay, so for this experiment, our aim, okay, saya tak nak ajar dah berkaitan dengan bagaimana teknik nak tulis aim, okay, sebab Cikgu Aina dah explain lebih deeper ataupun lebih mendalam bagaimana awak nak tulis aim. Okay, dekat sini kita kena nyatakan to study here, to study what? Effect of hypotonic, hypertonic and isotonic solution, which is our MV. Okay, on plant cell. Okay, dekat sini tertinggal sebenarnya ni. Okay, on plant cell condition. Okay, on plant cell condition. This one is our RV. Okay, tu adalah aim. Saya akan gerak laju sikit lah. Okay, untuk despite sebab kita dah, Cikgu Aina dah explain lebih mendalam tentang aim. Kemudian kita tengok problem statement also in question form. Okay, dekat sini saya telah sediakan 2 problem statement. Okay, satu dengan menggunakan perkataan what ataupun terms what, dan satu lagi saya menggunakan term does. Okay, tadi Cikgu Aina pun ada bagi beberapa contoh yang lain. Okay, kalau untuk yang ni dengan penggunaan what, okay, kita boleh nyatakan problem statement kita dalam bentuk what is the effect of hypertonic, isotonic and hypertonic solution, which is our MV, on the plant cell condition. Ini adalah kita punya RV. Okay, sorry, Allahu Akbar. Ini adalah kita punya RV. Okay, dan jangan lupa apa yang perlu ataupun apa yang wajib kat sini adalah kita punya question marks. Okay, kalau ikutkan teknik menjawab orang kata apa, batch yang sebelum-sebelum ni ataupun bukan batch awak lah, KBSM, question mark ni ada nilai sebenarnya. Okay, ini merangkumi 1 markah. Okay, kalau awak tak ada question mark, means problem statement awak tu umpama macam tak wujud, so awak akan kekurangan 1 markah. Tapi untuk kali ni saya menjangkakan problem statement ni dia akan ada dekat dalam awak punya soalan. Okay, problem statement ni dia akan ada ataupun dia akan berada dalam awak punya soalan. So untuk 15 markah kalau dia nak tanya untuk problem statement, agak pelik lah sebab awak kena jalankan eksperimen tu. Tapi tak apa, okay, ini untuk pengetahuan awak, awak kena tahu juga, at least awak tahu bagaimana nak buat problem statement. Okay, number 2, awak juga, you all juga boleh guna perkataan does untuk buat problem statement. Okay, sama je. Okay, does different concentration of surrounding solution. Ini adalah kita punya MV yang ada dalam buku teks. Okay, ini adalah MV yang ada dalam buku teks. Kalau awak rujuk dalam buku teks awak, okay, awak boleh nampak MV kita adalah concentration of surrounding solution. Okay, effect plant cell condition. Okay, ini adalah RV kita. Okay, sama juga ada dalam buku teks juga, RV plant cell condition. So kita boleh buat, awak boleh guna 2. Okay, sama ada nak guna perkataan what kat sini ataupun does. Okay, depends lah mana satu yang awak rasa sesuai. Okay, at least perkara yang wajib yang ada dalam problem statement kita adalah MV, RV dan juga kita punya question marks. Okay, barulah kita nampak problem statement ni dalam bentuk pertanyaan. Okay, problem statement. Okay, next, variable. Okay, for this experiment we have 3 variable. For sure lah kan, bisa ada 3 variable. Number 1, manipulated variable, concentration of surrounding solution, yang macam saya bagi tahu awak tadi. Ini saya ambil daripada buku teks. Okay, concentration of surrounding solution. Okay, kemudian responding variable kita plant cell condition. Okay, next, constant variable kita adalah type of plant cell. Okay, untuk eksperimen ni kita pakai onion. Okay, so kita ada manipulated variable, responding variable dan juga constant variable, dan ketiga-tiga variable ini adalah variable jenis apa? Concrete ataupun observing variable. Okay, kat sini kita boleh cakap sebagai manipulated variable ni sebagai kita punya MVC. Ada maktab yang pakai
OMV. Benda ataupun manipulated variable yang kita observe. Okay. Yang ini pula kita boleh panggil dia sebagai M pula dah. RVC, dan ini kita panggil dia sebagai CV lah. Ini adalah singkatan-singkatan yang digunakan oleh Cikgu Aina tadi. Okay. Yang akan saya explain lebih mendalam. Okay, tadi sebab Cikgu Aina dah explain a bit lebih banyak kepada problem statement. Okay, so hari ini saya akan cerita lebih mendalam tentang variable. Okay. Okay. Ini siapa pernah nampak? Okay. Saya rasa kebanyakan pelajar ataupun maktab dah pernah ajar. Okay, kalau yang tak pernah lagi, kita boleh tengok sama-sama pada hari ini. Ini adalah magic box. Okay, ini adalah magic box yang awak perlu buat. Okay, setiap pelajar perlu buat once awak dapat kertas soalan. Okay, saya sarankan setiap pelajar ambil masa, kau ada masa 5 minit untuk 5 minit 15 minit. 15 minit untuk overall kan. Okay, 5 minit untuk setiap item biology untuk awak prepare. So lepas awak dah tengok awak punya apparatus dan juga material yang telah disediakan, ambil masa untuk cipta magic box. Ni saya panggil sebagai magic box. Magic box. Kacau pula kat sini. Okay. Magic box. Inilah dipanggil sebagai magic box. Okay. Apa yang perlu ada dalam magic box kita adalah first awak kena nyatakan variable. Okay. Kemudian kita kena nyatakan satu kita panggil sebagai concrete dan satu lagi kita panggil sebagai abstract. Okay. Konkret, apa itu konkret? Konkret adalah apa yang awak observe daripada eksperimen tersebut. Okay, apa yang awak nampak ataupun yang tersurat daripada mata kita boleh tahu. Okay, kita buat eksperimen ni, kita nak uji ataupun kita nak try ataupun nak observe apa. So dekat sini kita nyatakan apa kita punya, kalau awak tengok ini okay, yang ini yang observe ataupun benda yang konkret awak boleh nampak, dan satu lagi adalah abstract ataupun perkara yang tersirat daripada manipulated variable tadi. Okay, so sekarang ni saya nak setiap pelajar buka ataupun keluarkan satu kertas, try buat magic box ini di atas kertas tersebut. Okay, saya bagi awak dalam masa 1 minit. Okay, 1 minit, try buat magic box ini. Okay, try buat. Awak ada berapa kotak ni? 1, 2, 3. 3 darab 4 kotak. Okay, kemudian variable tu awak nyatakan MV, RV, MV, RV dan juga CV. Okay, dekat sini adalah C. Okay, yang ini adalah A. Okay, abstract. Saya ambil A ni sebab apa? Abstract. C ni saya ambil sebab dia concrete. Okay, yang kita nampak. So daripada eksperimen ini, sila nyatakan apakah manipulated variable concrete kita. Okay, dan juga sila nyatakan manipulated variable untuk yang abstract. Kenapa perlu buat magic box? Okay, sekejap lagi saya akan explain pada awak kenapa pentingnya ataupun variable jenis abstract ini. Okay, kenapa pentingnya awak buat magic box dan awak nyatakan variable abstract tadi. Okay, boleh buat sekarang. 1 minit saya bagi pada awak. Try buat magic box. Okay, daripada eksperimen, saya tunjuklah kat sini konkret ni sebab ada dah tadi, saya dah tunjuk dah tadi pada slide-slide yang sebelum ini. Okay, manipulated variable MVC kita, ini adalah MVC, adalah concentration of surrounding solution. Okay, responding variable kita plant cell condition. Okay, ini adalah RVC. Okay, plant cell condition. Ini semua ada dekat dalam kita punya eksperimen. Okay. Kemudian CV kita for sure lah type of plant cell. Okay, yang tadi yang ada kat dalam last slide. Okay, cuma bezanya dekat sini, okay, kita tak ada CVA. Okay, tak ada. Okay, constant variable kita tak perlu cari yang jenis abstract dia. Okay, kita hanya nyatakan MVC dan juga MVA dan juga satu lagi adalah RVA. Okay. Boleh? Awak sedang buat ke? Ke saya sedang kata apa? Sedang menganggap, sedang syok sendiri lah. Okay.
Okay, bila awak dapat kertas soalan, saya ulang bila awak dapat kertas soalan, sila dan kita sarankan awak buat magic box ini supaya mudah untuk awak tengok ataupun untuk menjawab soalan-soalan yang berikutnya nanti. Okay, kenapa kena ada abstrak? Sebab kita akan guna bahagian abstrak ini ataupun MVA, RVA untuk digunakan untuk menjawab soalan-soalan yang berikutnya. For example, inference. Okay, inference. Lagi apa? Relationship. Semua tu akan menggunakan maklumat yang ada dekat dalam abstrak. Okay, sebagai contoh. Okay, sebagai contoh. Manipulated variable. Okay, untuk eksperimen lain lah saya tak bagi yang ni. Okay, untuk eksperimen yang lain. Manipulated variable untuk salah satu eksperimen, contoh eksperimen yang berkaitan dengan distance of ataupun eksperimen rate of photosynthesis. Okay, sebagai contoh eksperimen fotosintesis. Okay, fotosintesis. Kita uji pada dia punya light intensity. Okay, kita ganti kat ini sebagai dia punya light intensity. Light intensity. Okay. Agak-agak awak, apakah manipulated variable jenis abstract dia? Apa yang dia nak uji tersirat daripada light intensity ini? Ia adalah rate of photosynthesis. Itulah saya nyatakan tadi. Okay. Daripada light intensity, abstract ataupun perkara tersirat daripada manipulated variable yang dia nak nyatakan adalah dia nak uji rate of photosynthesis. Okay, daripada light intensity tu, rate of photosynthesis itulah yang akan kita nampak. Okay. Right. So tak apalah, saya teruskan pada yang ni lah. Okay. Sebenarnya saya ambil masa yang lama pula. Right. Okay. So, manipulated variable untuk concentration of surrounding solution, kita tahu dekat sini kita ada isotonic, hypertonic dan juga hypotonic. So daripada concentration of solution tersebut kita boleh ataupun kita mendapati bahawa ada water potential. Okay. So ada water potential yang mempengaruhi concentration ataupun yang akan mempengaruhi eksperimen kita. Okay. So water potential inilah yang akan mempengaruhi eksperimen kita. Kalau kita bubuh hypertonic, water potential dia tinggi ke rendah? Hypertonic solution, for sure lah dia rendah kan. Kalau hypotonic, water potential kita tinggi berbanding daripada kita punya plant cell. Okay. So next, ini adalah kita punya MVA. Okay, ini adalah MVA kita. Next, responding variable, RV. RVC kita adalah plant cell condition. Okay. Apa yang menyebabkan plant cell condition kita tu shrink? Apa yang menyebabkan plant cell condition kita tu jadi expand? Dan pada masa yang sama dia jadi flaccid. Apa yang menyebabkan plant cell condition kita jadi begitu? Dia disebabkan oleh faktor direction of water molecule. Ini adalah kita punya RVA. Okay. So sekarang ni bila awak dapat je kertas soalan, bila awak buat magic box ini, okay, kita panggil sebagai magic box. Okay. Awak boleh nampak kita ada MVC, okay, kita ada RVC, kita ada MVA dan juga RVA. Bila kita nak guna, sekejap lagi saya akan tunjuk. Okay. Sekejap lagi saya akan tunjuk pada awak macam mana kita nak guna MVA dan juga RVA. Okay. So next kita tengok slide yang berikutnya. Hypothesis. Okay. For this experiment, kita ada 3 hipotesis. Okay. Kebiasaannya satu je lah hipotesis. Cuma eksperimen ini dia agak sebenarnya nak cakap eksperimen ini parameter dia kurang. Okay. Biasanya parameter yang digunakan adalah benda yang awak boleh kira. Tapi untuk eksperimen ni kita hanya observe. That's why awak boleh nampak yang kita ada 3 eksperimen, orang kata apa, 3 hipotesis. Dan kebiasaannya kalau lah soalan ni keluar, okay, kita tak tahulah kan. Semuanya based ataupun terletak pada tangan lembaga peperiksaan. Kalau lah dia keluarkan soalan jenis ini, kebarangkalian dia nak tanya hipotesis untuk ketiga-tiga condition, sukarlah
Okay, kemungkinan dia akan tanya salah satu. Mungkin kat dalam slide A ke. Ini dekat dalam slide A. Ini kat dalam slide B. Ini ada dalam slide C. Mungkin dia akan pilih salah satu dan minta awak keluarkan hipotesis. Okay. So untuk hipotesis untuk slide A, when the solution is hypotonic to a cell set of plant cell, the plant cell will turgid. Okay. Ini hypotonic solution ni merujuk kepada distilled water. Okay, distilled water. Okay. Untuk hipotesis yang kedua, when the solution is isotonic to cell set of plant cell, the plant cell will flaccid. Okay. Ini kita rujuk kepada 0.5 mol sodium chloride. Sodium chloride. Okay. Kemudian hipotesis kita yang ketiga, when the solution is hypertonic to cell set of plant cell, the plant cell will plasmolyze. Plasmolyze tu apa? Saya tak nak explain dah hari ni. Sebab apa? Cikgu Anwar ada explain lebih mendalam keadaan-keadaan ataupun bagaimana plant cell tu boleh plasmolyze. Okay, ini kita rujuk kepada bukan 0.1. Ini kita rujuk kepada 1.0 molar sodium chloride. Okay, so daripada eksperimen ataupun sebelum eksperimen lah, okay, hipotesis ini adalah jangkaan awal. Sebelum eksperimen kita jangkakan bila solution itu adalah hypotonic to cell set of plant cell. Kita nak compare perkataan hypotonic, isotonic dengan hypertonic ni adalah hayat comparison. Okay, kita buat comparative. Maksudnya kita kena compare. Okay, when the solution is hypotonic to cell set of plant cell, the plant cell will turgid. Okay, when the solution is isotonic to cell set of plant cell, the plant cell will flaccid. When the solution is hypertonic to cell set of plant cell, the plant cell will plasmolyze. Ini adalah hipotesis kita. Pun telah diterangkan lebih mendalam oleh Cikgu Aina tadi bagaimana awak nak create, okay, kita punya hipotesis. Okay. Tapi kat sini awak boleh nampak jugalah. Ini adalah kita punya MV. Okay, ini adalah MV. Ini adalah kita punya RV. Okay, hipotesis dan dalam bentuk relationship. Kalau awak nampak dekat sini dia ada hubung kait di antara MV dan juga our RV. Okay, RV kita. Itulah hipotesis kita. Right. Okay, next kita tengok material yang kita guna untuk eksperimen ini. Kita ada 0.5 molar sucrose solution, 1.0, ni 0.5. 1.0 sucrose solution and also distilled water. Okay, kita guna material, ketiga material ini. Next, kita ada filter paper dan for sure kita pakai onion bulb. Kalau tak ada yang ini, eksperimen kita tak jalan lah kan. Inilah perkara yang penting ataupun kita punya CV, constant variable kita. Okay, so dari sini 0.5 mol sucrose solution, ini adalah kita punya Allahu Akbar. Allah. Sana. Okay, inilah isotonic. Allah. Okay, ini isotonic. Isotonic solution. Okay, ini adalah hypertonic. Dan this one is hypotonic. Okay, buruknya tulisan. Hypotonic. Okay, so nampak. Okay, ini adalah material kita guna untuk eksperimen ini. Kemudian apparatus. Kita pakai light microscope. Okay, ini semua adalah pasangan-pasangan dia lah. Okay, kita perlu light microscope. Kemudian kita ada glass light. And for sure kita kena ada cover slip, small knife, mounting needle. Mounting needle ni fungsi untuk apa ni? Jadi jarum peniti ikat tudung. Bukan. Okay. Kita guna mounting needle pair dengan cover slip nanti. Okay. Kemudian kita ada dropper. Kemudian a pair of forceps lah. Okay. Ini adalah apparatus yang kita guna. Kalau awak tengok video tadi, kita guna ke semua apparatus and material. Okay. Okay, saya go to the next slide. Okay, procedure. Perlu ada K1, K2, K3, K4 and also K5. Okay, apa itu K1, K2, K3, K4 and K5? Cikgu Aina dah explain tadi lebih mendalam.
Okay, so untuk part saya hari ni kita akan tengok satu persatu. Okay, tengok satu persatu. Kita identify je mana satu. K1, K2, K3, K4 dan K5. Okay, yang ini K2 dan K2, K3, K4 ni kita boleh klasifikasikan ataupun mudahkan sebagai CRM. CRM, ni CV, ni RV, ni MV. Okay, CRM. So kelima-lima ni perlu ada dalam prosedur kita. Okay, sebelum saya tunjuk prosedur saya, okay, saya nak share pada awak semua contoh soalan sebenarnya. Kalau boleh nampak lah. Saya semua boleh nampak. Okay, saya besarkan sikit. Contoh soalan. Okay, ini adalah soalan biologi. Paper 3. Okay, untuk eksperimen ini, kalau awak perasan, kalau you all perasan dekat sini, dia minta rancang eksperimen ataupun dekat sini plan your experiment. Okay, plan your experiment using the apparatus and material provided. Your procedure should include method to handle the variable and precautionary step. 4 markah. Okay, kalau awak perasan, dia minta method to handle the variable dan juga precaution step. Ni baru ni set ni. Okay, kita tengok set yang lain. Okay, untuk eksperimen yang kedua ni pula, biologi juga. Okay, contoh yang kedua pun sama. Dia minta method to handle the variable and precautionary step. Okay, plan your experiment by using apparatus. Okay, kemudian method to handle the variable and precautionary step. Okay, awak nampak tak kat sini? Dia ada K1. Saya besarkan lah, tak nampak ni. Okay. Dia ada K1, mana K1? Ni. Ni adalah K1. Okay. Method to handle. Yang ini adalah CRM tadi. CRM. Yang terdiri daripada K2, K3 dan juga K4. Okay. Precautionary step. Ini adalah K5. Okay. That's why hari ni kami ajar awak cara nak tulis ataupun nak plan eksperimen. Okay. Adanya K1. K2, K3, K4 and K5. Okay, next kita tengok example yang ketiga. Okay, ini pula eksperimen. Ini eksperimen apa? Ascorbic acid. Okay, eksperimen vitamin C. Plan your experiment using the apparatus and material provided. Your procedure should include precautionary step in this experiment. Okay, walaupun dekat sini, tengok walaupun dekat sini dia minta kita buat K1. Kalau perasan ni K1. Allah. K1. Okay, K1. Kemudian Cikgu dia kata, Syah, ya saya. Tak nampak? Saya terpanggil sebab dalam chat ni berulang kali tanya apa beza apparatus dan material. Saya rasa pelajar ni ada masalah, saya rasa. Okay, dia ada masalah mungkin ataupun cikgu sendiri yang memang saya tak pasti saya tak pasti sama ada dia sengaja nak tanya soalan yang yang sekolah rendah tu ke macam mana. Boleh PM saya lah di Telegram ya. Okey, baik. Beza apparatus and material. Untuk apparatus, Allahu Akbar. Okay, untuk apparatus adalah bahan yang kita pakai tapi tak habis ataupun bahan kita pakai boleh guna semula. Okey. Untuk for example dekat sini apparatus yang untuk eksperimen ni microscope kan? Microscope. Lepas tu bukan eksperimen ni tau, eksperimen saya tadi. Microscope, kemudian glass apa? Glass slide. Okey, cover slip. Ke awak buang lepas buat eksperimen. Cover slip ni jangan buang, tapi biasanya pelajar buang dalam tong sampah. So jangan buang benda ni. Okey. So dia adalah apparatus. Okey, untuk material adalah bahan-bahan yang kita guna dan kita perlu benda tu habis. Okey, benda dan habis. For example kat sini, kita pakai apa tadi? Material. Onion kan? Onion. Awak pakai untuk eksperimen tadi, awak kopik dia punya, kita peel dia punya epidermal tissue kan? Kemudian onion tu kita buang, bukanlah buang overall, kita buang yang mana kita potong tu lah kan. Kemudian dekat situ juga ada filter paper. Tu saya macam pelik. Filter paper ni awak akan guna, okey. Adakah filter paper ni awak guna lepas tu awak bersihkan, lepas tu awak simpan? Tak. Ni pun awak akan buang.
Okay, anion pun awak akan buang. Tu contoh. Tu maksud dia. Apa beza antara apparatus dengan material. Okay. So hopefully awak faham lah. Satu yang kita boleh guna semula, which is apparatus. Satu lagi adalah kita pakai buang. Benda yang kita guna, lepas tu kita buang terus. Kita dah tak pakai dah. Tu ada example dia. Okay. Okay, back to this question. Okay. Awak tengok soalan ni. Dia kata plan your experiment using the apparatus and material provided. Your procedure. Sifat dah menjawab. Your procedure should include precautionary step in this experiment. Okay, your procedure. Ini maksudnya K2 lah, K3 lah, dan juga K4. Okay, precautionary step ni adalah K5. So, perlu tulis semua K1, K2, K3, K4 and K5. Bolehlah semua. Right? Tu contoh-contoh soalan. Ni contoh kedua tadi, ni contoh yang ketiga tadi. Boleh? So nanti bila once awak dapat soalan, inilah contoh-contoh dia. Okay, ini dia hanya menguji pelajar untuk buat ataupun experimenting. Ini untuk experimenting. Okay, daripada eksperimen dia minta awak buat observation. Observation kat sini. Okay, ini adalah observation. Sorry. Ni soalan observation. Observation. Okay, 1 markah. Okay, kemudian dia minta awak explain observation daripada explain awak punya observation daripada soalan B1 ini, B1 atas ni. So kalau minta explain, for sure lah ini adalah our inference. Okay, ini adalah inference. Okay, kita akan bagi sebab kenapa jadi dekat observation yang pertama tadi, observation ataupun soalan observation. Itulah saya beritahu awak tadi. Untuk eksperimen mikroskop tadi tu, kita ada 3 hipotesis. Sebab apa? Kita ada 3 pemerhatian. Okay, kalau dia tanya hipotesis ke, barang kalian dia tanya hipotesis bukan semua, dia akan tanya salah satu daripada hipotesis yang 3 tadi. Dan daripada hipotesis tu, dia juga boleh tanya inference daripada hipotesis daripada B1. Kalau lah saya tukar B1 ni adalah hipotesis. Okay, ni kat sini observation kan? Saya tukar dia adalah hipotesis. Hipotesis. So awak boleh pilih salah satu hipotesis. Kita tak tahu, mungkin eksperimen yang saya explain pada awak ni akan keluar paper 3 kan. Dia mungkin akan minta satu sahaja hipotesis based on apa yang dia nak lah. Okay, bergantung pada soalan. Kemudian inference tu dia akan tanya bergantung pada soalan B1 tadi. Semua macam tu. Kalau awak tengok set 2 pun lebih kurang je. Soalan dia lebih kurang. Pak, dia akan reform B1. Soalan 3, set 1 pun sama. Okay, set 1 ni dia minta pun boleh ubah. Okay, variable. Lepas tu dia minta hipotesis. Okay, tapi sebabkan eksperimen ni kita guna hipotesis. Untuk eksperimen ni biasanya satu je hipotesis dia. Okay, hipotesis. So bolehlah awak nyatakan dalam 1 markah. Okay. So hopefully awak nampak lah gambaran kasar bagaimana awak akan diuji untuk paper 3 untuk 15 markah ni. Okay, back to our slide. Okay, K1, K2, K3, K4 and K5. Okay, first prepare 3 slide and label as A, B and C. For sure ini adalah K1. Sebab apa kat sini? Label. Okay, awak dua label. Ada verb dekat situ. Prepare. Ada verb dekat situ. So K1. Next, peel off the epidermal layer skin from the inner surface of onion scale leaf using a pair of forceps. So ini adalah K1. Okay. K1 dan nampak tak kat sini? Onion scale leaf. Okay, onion scale leaf. Ini adalah kita punya K2. Okay. Kemudian place the epidermal layer skin in a drop of distilled water on slide A. Ni pun K1. Gently place a cover glass on the epidermal layer using the mounting needle to make sure no air bubble get trapped. So apa kat sini? Kita ada place K1 plus K5 precaution kan. So awak nampak dekat sini. Nah, untuk step nombor 4 ini kita ada K1 dan juga K5. Kita kena guna mounting needle. Okay, nak tutup, kita nak cover kan. Nak cover glass tu, nak letak dekat atas kita punya slide.
So kita guna 45%, 45% pula, 45 degree step. Kalau masih ingat, 45 degree. Ini adalah slide kita. Okay. Ini adalah cover slip, cover glass lah. Ini adalah cover glass. Cover glass. Okay. So kita akan pakai multi needle untuk tutup kita punya slide perlahan-perlahan 45 degree. Okay. Untuk apa, kenapa kita buat macam ni? Untuk make sure no air bubble get trapped inside our specimen. Okay. Nanti bila awak tengok bawah mikroskop, awak nampak air bubble tu, nampak orang kata apa, bermakna awak tak menggunakan step precaution yang sepatutnya. Okay. Tak apa, sebenarnya kan awak naik universiti pun benda yang sama juga awak akan buat. Selalu nak cepat. Selalu tinggalkan orang kata multi needle kat tepi. Tapi janganlah amalkan. Okay. Okay, next. Observe, draw and record the epidermal cell of an scale leaf under the light microscope. Draw and label the condition of the plant cell. Ini also K1. Okay. Cuma kan saya macam terdetik ataupun tergerak nak tunjuk pada pelajar step nak guna mikroskop, sebab kebanyakan pada pelajar, kebanyakannya waktu eksperimen selalu jadi sleeping partner, untuk kawan saja yang buat. Okay, tapi tak apalah, hari ni saya nak tunjuk awak sikit video sebenarnya ni. Sempat ke? Sempat kot. Tengoklah 4 minit ni basic cara nak guna mikroskop. Saya tahu ada maktab, ada beberapa je mikroskop, so bukan semua pelajar yang set up, dan juga eksperimen kita yang menggunakan mikroskop ni tak banyak. Okay, kita tak banyak. Saya tahu dulu form 1 adalah sekali guna. Tu pun awak sangat excited sebab daripada sekolah rendah naik sekolah menengah jumpa mikroskop. Lepas sekolah rendah tak ada mikroskop. Naik form 4, saya rasa eksperimen yang menggunakan mikroskop pun tak banyak. Tapi tak apa. So kita share lah. Awak tengok sekejap video ni. Ambillah masa untuk tengok dan juga untuk recall balik sebenarnya step nak guna mikroskop. This video demonstrates how to use the microscopes in the Biology 10 laboratory. It consists of 4 parts: setting up the microscope, using the microscope, troubleshooting hints, and cleanup. Retrieve a microscope from the cabinet. Carry the microscope with both hands, one holding the arm and the other under the base of the instrument. If the microscope is too heavy for you to carry safely, ask for assistance. Unwind the cord from the back of the microscope and plug it in. The on-off switch is on the back of the scope and may be hard to find if the power cord is still wrapped around the holders. Check the ocular lenses and turn them until the number 64 lines up with the white line below the rotating part of the lens. Check that the condenser lens is just below the stage. Put the objective lens on low power and move the stage to its highest position. Adjust the light to the medium or medium-high range. You can adjust the light later to improve the image. The brightest light doesn't necessarily result in the best image. Now you should be ready to start using the microscope. Okay, di spek kena fokus lebih sikit. Open the clip on the stage with one hand and slide a microscope slide to the back of the stage. Be sure the slide doesn't go under the clips that hold it in place. Use the knobs on the lower right side of the stage to center the specimen over the condenser lens. Start with the low-power objective lens, 4x, and the stage in its highest position. Then look through the ocular lens and focus on the specimen, which should already be nearly in focus. Once you have found the specimen on low power, be sure it is centered in the field of view. Then move to the next highest objective lens, 10x, and refocus. Your specimen should be nearly in focus, and you should only need to use the smaller, fine focus knob. Again, center the specimen, and you are ready to move to the highest power lens, 40x. If your slide doesn't move when you turn the knobs to adjust the slide holder, make sure you are using the right knobs and that the slide is clipped in place properly. If you are having trouble finding the specimen, make sure your specimen is centered. Start over at the lowest power and move the stage back to its highest position.
If you get frustrated trying to focus, you can easily get so far out of focus that it's easier to start over. You should only need to do minor adjustments at each magnification. When focusing, move the slide just a little bit back and forth with the slide holder knobs. Your eyes can see motion better than stationary objects. If you are observing unstained specimens, use the stage diaphragm to reduce the amount of light passing through. Also, if you're observing unstained specimens, try to find a bubble or other easily observed object under the cover slip and focus on that. If when you move to a higher power lens, the specimen becomes blurry as though it were coated with Vaseline and you cannot focus, you may need to clean the lens. Soak a piece of lens paper, and only lens paper, with lens cleaner and wipe the lens. Then wipe dry with clean lens paper. Repeat a couple times. If this doesn't solve the problem, check with your instructor. Okay, last, clean up. When you have finished using the microscope, remove the slide and rotate the lowest power lens in place. Move the stage to a centered position and the slide holder to the left. Check that the stage is clean and dry. Turn off the light and power and wrap the cord. Carry the microscope with both hands back to the cabinet. Be sure that the arm is facing out and that the microscopes are not crowded together. Okey, dan itulah salah satu ataupun video yang ada dekat YouTube. Boleh tengok sebenarnya video tu kat YouTube, boleh cari. Okey. Step one by one macam mana awak nak guna mikroskop. Okey. Kita risau juga kalau tiba-tiba soalan ataupun soalan yang menggunakan mikroskop ni keluar paper 3, tapi pelajar tu tak pernah ataupun dia pernah sentuh je mikroskop tapi tak pernah handle mikroskop. Tak pernah cara, orang tak pernah guna step by step, dia hanya tengok kawan dia je yang buat. Biasanya satu meja ada satu mikroskop kan, ataupun dua. Itulah. So awak kena mahir itu secara teknikalnya lah macam mana awak nak buat ataupun nak guna mikroskop. Right? So number 6, peel off another epidermal skin of an onion skin leaf and put on the slide B. Gently place a cover slip. Okay, this one also K1. Okay. And also K5. Okay. Gently place near cover slip. Okay, next kita tengok. Add a drop of 0.5 mol sucrose solution on the edge of one side of the cover slip. Okay, dekat sini kita dah ada K1 and also K what? K3. Okay, manipulated variable. K3 pula. K4. Okay, K4. Next. Spread the solution under the cover slip by placing a filter paper at the opposition side. K1. Observe, draw and record under light microscope. Draw, label and condition the plant cell. And also K1. Repeat step 6 until 9 by replacing 0.5 mol sucrose solution with 1.0 mol sucrose solution. Also ni adalah K1 and also K4. Okay, set. Perpasan. Okay, observe, draw and record the epidermal cell under light microscope. Untuk nombor 9 ni, okay, ada juga K3. Okay, responding variable. Okay, kita nak tengok responding variable. Yang tadi yang kita draw, semua tu adalah K3. Okay, draw and label. Dan kita observe, itu adalah semua K3. Okay, then kemudian kita repeat. Tukarkan 0.5 mol sucrose solution tadi dengan 1.0 mol sucrose solution. Okay, inilah yang jenis hypertonic kita tadi, hypertonic solution. Kemudian next, step 11, flow excess distilled water through the onion skin leaf on the slide C. Observe and record the cell under microscope. Draw and label the condition of plant cell. Okay, ini also K1 plus K4. Okay. And draw and label all observation in tabulated table. Ini adalah K1. So dekat sini apa awak boleh nampak ada berapa banyak K1. Ni 1, 2, 3, 4, 5. Belakang lagi kan. Ni 6, 7. Okay. Banyak, more than 4. Okay. So proceeding ni at least 4. Okay. At least 4. Tapi more than 4 baguslah. Okay. So nampaklah jalan ceritanya. Bukanlah cerita orang kata apa, awak just cerita sikit-sikit kan. So bila awak cerita secara keseluruhan,
awak akan dapat K1 awak tu penuh. Okay. Kemudian K2 kita ada kat sini, K2. Okay. Kemudian kita ada K3, K4, okay, K3, K4, okay, K3, K4 and K5. Ni precaution kita buat tadi tu supaya air bubble tak trap, tak terperangkap. Okay. Ini pun sama K5. So dapatlah K1, K2, K3, K4 and K5. Complete dapatlah kat sini berapa markah? 4 markah. Jangan terkejut awak tulis banyak tapi 4 markah. Itulah peperiksaan. Okay. So macam Cikgu Aina beritahu awak tadi, tak perlu bimbang. Tak perlu awak nak identify K1, K2, K3, K4, K5. Okay. Awak nyatakan saja macam mana awak set up apparatus and material. Itu dah tergolong dalam K1 awak. Okay. Nyatakan macam mana awak operate awak punya CV, constant variable. Macam mana awak operate responding variable. Dan bagaimana awak operate manipulated variable. Dan plus satu precaution, dapatlah 4 marks awak tadi untuk prosedur. Okay, untuk eksperimen saya, inilah prosedur dia. Dan hasil daripada prosedur tadi ataupun eksperimen tadi, dan ini adalah kita punya observation ataupun our result. Okay, untuk slide A, kita bubur distill water. Okay, observation yang awak boleh nampak adalah seperti ini. Sekejap, saya nak zoom. Saya tak boleh nak zoom okay, kalau lari pula sana. Saya tak boleh nak zoom, tak apalah. Okay, ini adalah daripada slide A. Bila kita observe under light microscope, so you will observe this, kata apa, bawah spesimen awak tu awak akan nampak lah seperti ini. Okay, so kebiasaannya untuk soalan observation, saya tengoklah kan beberapa contoh bila soalan observation dia ada tanya, okay, dia ada tanya dalam bentuk ayat, minta awak explain ataupun minta awak explain, nyatakan observation apa yang awak nampak. Okay, ada juga jenis yang minta awak draw, okay, minta awak lukis. Okay, untuk eksperimen jenis macam saya punya eksperimen hari ini, awak kena lukis. Kalau dia minta awak lukis, so awak kena lukis lah. Okay, untuk slide A, distill water. Okay, ini adalah Hypotonic Solution compared to the cell shape of the plant cell. So awak akan dapat drawing awak tu, bila awak lukis, perlu ada cell wall, at least ada 3 kan. At least ada 3 benda yang awak kena label. Ada cell wall, ada nucleus and also ada vacuole. Dekat sini awak boleh nampak yang vacuole kita tu expand. Okay, when dia expand, dia push kita punya cytoplasm dengan plasma membrane kita to the cell wall. That's why awak boleh nampak yang gambar ataupun lukisan awak yang awak lukis tu dalam hypotonic solution, dia seakan-akan expand. Okay. Okay, kemudian untuk B, 0.5 molar sucrose solution. This one is isotonic. Okay, isotonic solution. Ataupun isotonic compared to the cell shape of the plant cell. Dia dalam keadaan flaccid. Inilah rupa kalau flaccid. Okay, dia dalam bentuk flaccid. Next, kalau dalam slide C, okay, 1.0 molar sucrose solution, inilah hypertonic compared to the cell shape of the plant cell. Kita tahu, okay, kita tahu yang air ataupun water molecule diffuse out from the cell. Okay, that's why dia shrink. Ini dalam keadaan shrink. Okay, plasmolyze lah. Plasmolyze. Okay, so awak kena nyatakan. Kalau soalan minta awak draw, lukis. Okay, so awak draw lah. Okay, kalau soalan minta dalam bentuk ayat apa yang awak observe, saya akan tunjuk contoh macam ni nak buat ayat untuk soalan observation. Okay, so awak kena bagi dalam bentuk ayat. Okay, next untuk soalan, ini D ni. Okay, sorry. D pula, ini C, itulah C. Okay, C ni selepas after being flow with excess distilled water, kita nampak daripada sel plant cell yang plasmolyze, dia deplasmolyze. Okay, dia jadi kembang balik ataupun deplasmolyze lah. Deplasmolyze. Okay, daripada dia shrink, okay, atau plasmolyze, dia akan kembali terjit. Okay, dia kembali terjit. Ni pun terjit lah atas ni, terjit. Okay, so ini adalah proses ataupun dia deplasmolyze balik. Ini adalah hasil daripada eksperimen. Okay, daripada prosedur tadi kita dah run eksperimen, kemudian inilah hasil dia, observation kita nampak. Okay,
Next kita tengok ke discussion. Okay, discussion ni saya akan gerak laju sikit lah. Okay, sebab apa? Dia umpama macam kita dah explain berulang kali. Okay, dalam eksperimen Cikgu Anwar pun Cikgu Anwar ada tunjuk juga berkaitan dengan discussion ini. Okay, untuk discussion pertama, when the solution which is distilled water is hypotonic to the cell shape of the plant cell, kita kena compare ya. Is hypotonic to the cell shape of the plant cell, more water, ada perkataan more kat sini, wajar ada perkataan more water molecule will diffuse into the vacuole by osmosis. Okay, bila kita letak ataupun rendamkan plant cell ni dalam distilled water, okay, bila kita immersekan dia dalam distilled water, water molecule akan diffuse masuk ke dalam vacuole. Okay, then this is because water potential in the solution is higher compared to the plant cell. Water potential yang ada dekat dalam distilled water tadi tu lebih tinggi berbanding dalam plant cell kita. That's why daripada high concentration gradient to the low concentration gradient, that's why kat sini awak nampak H2O atau air ni masuk ke dalam kita punya vacuole. They will cause the vacuole to expand and push the cytoplasm and plasma membrane against the cell wall. Okay, that's why awak nampak dia jadi turgid. Okay, therefore the plant cell become turgid. Okay, ni kita letak kat dalam hypotonic solution which is distilled water. Okay, number 1. Okay, plant cell does not burst because the cell wall is rigid and strong. Okay, ini sebab dia kenapa dia tak burst. Okay, berbeza dengan animal cell tadi, sampai satu masa dia akan burst, dia akan pecah. Okay, sebab apa? Dia tak ada cell wall. Okay, orang kata lain daripada berlainan dengan plant cell, sebabkan dia ada cell wall, dia turgid, okay, dia tak akan burst disebabkan dia ada cell wall yang rigid dan juga strong. Right? Okay, next kita tengok apa terjadi bila kita masukkan dalam 0.5 mol sucrose solution. Okay, bila kita masukkan dalam atau when the solution 0.5 mol sucrose solution is isotonic to the cell shape of the plant cell, water potential is the same. Okay, luangan dalam sama water potential dia. Okay, that's why water molecule diffuse in and out. Dia berlaku juga diffusion in and out of the plant cell at the same rate. Okay, so plant cell become flaccid. Okay, itu apa yang terjadi bila kita letak dalam 0.5 mol sucrose solution. Okay, ini yang number 2. Okay. Next slide. Okay, discussion number 3. When the solution 1.0 mol sucrose solution is hypotonic to cell shape of the plant cell, more water molecule will diffuse out. Kalau tadi kita letak dalam distilled water, dia diffuse in. Tapi untuk 1.0 molar sucrose solution, dia diffuse out of the vacuole by osmosis. By osmosis ataupun proses awak kena nyatakan tau. Jangan tertinggal dalam explanation awak. Kita nyatakan by osmosis process. Kena nyatakan proses dia apa. Okay. Then vacuole and cytoplasm will shrink, causing the plasma membrane to be pulled away from the cell wall. Awak nampak ni dia pull away daripada cell wall kan? Okay. And this process is known as plasmolysis. Okay, proses ini dikenali sebagai plasmolysis. Okay, then bila plasmolyze plant cell ini kita rendam ataupun immerse dalam hypotonic solution. For example, untuk this experiment kita guna distilled water. So dia akan gain their turgidity, okay, immediately. Okay, so dia akan dapat balik dia punya ketegahan ataupun turgidity dia akan kembali kepada asal. Dia akan jadi turgid balik dan this process is called deplasmolysis. Okay, inilah apa yang terjadi bila dah plasmolyze, kita rendamkan ataupun immerse balik dalam hypotonic solution. For example, dalam eksperimen ini adalah distilled water, dia akan deplasmolyze balik. Okay, deplasmolysis itu adalah proses dia. Okay, C sebelah kan ni, proses menunjuk pada proses. Okay, as a conclusion, okay, refer pada kita punya hipotesis tadi. When the solution is hypotonic to the cell of plant cell, the plant cell become turgid. Okay, when the solution is isotonic to the cell of the plant cell will flaccid. When the solution is hypertonic to cell of plant cell, the plant cell will plasmolyze. So, hypothesis is accepted.
So hipotesis kita tu, bila kita dah run eksperimen, kita terima hipotesis yang kita dah buat. Okay, done untuk eksperimen. Okay, kita nak tunjuk awak beberapa sebelum habiskan. Okay, untuk eksperimen tadi, ini sebagai contoh soalan. Okay, saya dah tunjuk awak tadi kan eksperimen. Bila awak dah carry out the experiment, state your observation on the slide C. Okay, ini adalah jenis soalan observation yang minta awak buat ayat. Okay, dia minta awak buat ayat. Macam mana awak nak jawab? Macam mana? Kalau salah, kan saya beritahu awak tadi, observation ni boleh dalam bentuk ayat. Ni bentuk ayat macam ni, dia minta awak buat ayat. Ada juga observation yang dia dah siap sediakan table. Okay, table. Macam tu. Lepas tu A, B, C. Dia minta awak draw the observation. So awak kena draw lah. Kalau untuk plant cell tadi, awak kena draw dalam plant cell, dalam A, B dan juga C, slide A, B dan C tadi. Kalau animal cell pun macam tu juga. Kalau next experiment kalau melibatkan potato ke, awak kena lukislah potato tu dalam bentuk dia macam mana. Okay? Tapi untuk observation yang jenis ayat, awak kena guna. That's why kita kata tadi kan, saya beritahu awak tadi, dapat je eksperimen, terus buat magic box. Sebab magic box tu kita akan refer balik. Okay? Untuk menjawab soalan observation ini, awak kena guna kita punya MVC dan juga RVC. Dan tengok pada soalan, dia minta apa? Dia minta pada observation dalam slide C. So kita kena nyatakan secara spesifik on that slide. Okay, macam mana nak jawab? Okay, inilah jawapan dia. At slide C, which contain 1.0 mole sucrose solution. Ini adalah kita punya MV kan, MVC kita. The plant cell is shrink. The plant cell is shrink. Ini adalah kita punya RVC. Dan nyatakanlah apa yang awak nampak. Observe shrink. Betul? Okay. Ini adalah step bagaimana awak nak jawab soalan observation. Sekiranya dia tanya dalam bentuk statement ataupun dia minta awak state, nyatakan dalam bentuk ayat. So awak nyatakanlah dalam bentuk seperti ini. At slide C, which contain 1.0 mole sucrose solution, which is our MVC. The plant cell, RVC kita, is shrink. Sebab dia minta dekat slide C. Okay, kalau dia minta slide B, nyatakanlah slide B tu dalam keadaan macam mana. Slide A, jadi macam mana. Terjit. Slide B, flaccid. So macam itulah jawapan. Satu markah je. Okay, boleh? Right. So next, inference. Okay, kalau awak tengok ni, explain your observation in B1. Soalan kat B1 kita tadi kat slide C, keadaan shrink. Okay, so macam mana kita nak jawab untuk soalan explain your inference? 2 markah. Cikgu Syah, kita nak tengok eksperimen yang satu lagi ke? Sebab dah kat pukul 12. Macam mana ya? Macam mana Kak Nanti? Boleh ke ambil masa? Sikit lagi. Sikit lagi Okay. Saya buat selaju yang mungkin. Okay. Tapi harap-harap you all faham lah. Okay. Untuk inference, explain your observation in B1. Okay. Tadi kita nampak keadaan dalam ataupun plant cell tadi kita shrink kan. So untuk inference, di sinilah kita pakai MVA dan juga RVA. Kalau awak tak buat, orang kata apa? Kalau awak tak buat magic box tadi, awak tercari-cari apakah reason yang sesuai untuk eksperimen ni. Nampak tak? So sekarang ni bila awak buat magic box, selaklah balik magic box awak tadi. Gunalah MVA dan RVA dia. So macam mana nak buat? So kita tengok mesti refer observation at B1. Tengoklah soalan. Kat soalan nak B1 dia suruh kita refer pada B1. Okay, soalan tadi. So inference kita untuk 2 marks. Okay, ini adalah kita observation tadi kan. Okay, because water potential, ini adalah kita punya apa? MVA in 1.0 sucrose solution is lower compared to cell or plant cell. So that water molecule diffuse up from the plant cell via osmosis and cause the plant cell plasmolyze. Ini adalah kita punya RVA, direction of water molecule, dia diffuse up. Nampak? Okay, so reason tadi awak boleh pakai MVA dengan RVA yang kita buat dalam media box tadi. Okay, so clear kat sini 2 markah. Okay, boleh? Segera laju sikit nanti kena tegur lagi. Okay, kemudian relationship. Soalan kadang-kadang dia minta relationship.
Okay, bergantung pada soalan sebenarnya. Macam mana soalan tu ataupun pemeriksa nak. Pemeriksa nak pula lah, lembaga nak. Okay, contoh untuk soalan ini. State the relationship between the direction of water molecule, okay, water molecule and the concentration of surrounding solution. Okay, kita tahu direction of water molecule ini adalah kita punya RVA. Walaupun tak dinyatakan dalam eksperimen. Okay, kadang-kadang dia boleh tanya dalam bentuk relationship. Okay, RVA. Tengok. RVA kita adalah direction of water molecule. Okay, that's why saya minta awak buat tadi, magic box. Dan juga disuruh kaitkan relationship dengan concentration of surrounding solution. Ini adalah MVC yang memang dinyatakan dalam soalan. So macam mana nak jawab? Okay, macam ni. When the solution is hypertonic to the cell set or plant cell. Okay, ini adalah kita punya MVC, betul? MVC. The water molecule will diffuse out of the plant cell via osmosis. Ini adalah kita punya RVA. Okay, water molecule. Pergerakan movement of water molecule keluar daripada sel. Okay, dan kita kena bagi reason. Okay, relationship nak jawab, awak kena nyatakan MV, RV dan juga dua reason. Okay, sekarang kita dah nyatakan MVC kita. Okay, MVC kita ni, yang ada daripada soalan lah, MVC, RVA. Kemudian kita nyatakan dua reason kita. Macam mana kita nak nyatakan dua reason kita tu? Kita boleh guna balik kita punya, awak tengok. Because the solution has lower water potential. Ini apa dia water potential ni? Kita punya MVA. MVA compare to the cell set of the plant cell and cause the plant cell become shrink. Ini adalah kita punya RVC. So nampak kat situ macam mana kita guna pakai magic box. Ada RVC, ada MVA, ada RVA, ada juga MVC. So pusing-pusing kat situ je jawapan kita dalam kotak magic box kita tu je. Okay, macam mana awak nak apply sahaja dan bergantung pada soalan. Itu contoh relationship. Okay, last. Saya rasa last ni. OD, operation definition. Okay, untuk operation definition ini soalan dia selalunya dia minta bergantung pada eksperimen. Okay, apakah definisi untuk sesuatu proses ataupun sesuatu interaction, sesuatu mekanisme bergantung pada apakah definisi untuk sesuatu proses ataupun sesuatu interaction, sesuatu mekanisme bergantung pada eksperimen yang awak buat. For example, untuk this experiment, daripada tadi kita dah cerita pasal osmosis. Okay, so soalan akan minta bagaimana, apakah yang dimaksudkan dengan operation ataupun dia akan tanya operational definition for this experiment. So kita kena nyatakan apa dia. Okay, kemudian kita kena nyatakan kat sini, kita kena classifykan dia sama ada ia proses ke, interaction ke, apa lagi, mekanisme ke. Cikgu Syah, kita kena kita nak move next eksperimen kot. Takut tak sempat lah Cikgu Syah. Okey, baik. So, inilah jawapan dia. So, tengoklah Okey, osmosis, proses, classification, karakteristik dia. Okey, ini adalah term dia dan kita kena refer pada eksperimen. Ada shown, affected by. Okey, so kalau awak nak screenshot, boleh screenshot lah yang ini. Okay, dan thank you guys. Okay, discard, keep. Okay, so terima kasih atas attention ataupun perhatian yang diberikan. Okay, hopefully awak dapat something lah hari ini. Dan saya akan serahkan slot ketiga kepada Cikgu Arina. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Alright, okay. So sambungan kepada eksperimen chapter 3, movement of substances across plasma membrane. Memandangkan kita kesentukan masa sekarang dah 12:01 minit. Jadi teacher skip sahaja penerangan dan kita tengok sahaja kepada video. Okay, video ni akan summarize starting daripada aim sehingga procedure. Alright, so boleh fokus.
Okay. So daripada soalan ni kita boleh nampak bahawasanya dia nak cari concentration of solution yang mana yang isotonic kepada potato subcell. So macam mana nak cari concentration yang isotonic? Okay, kita refer kepada kita punya result. Okay. Okay, result untuk eksperimen ni ada dua. Yang pertama ialah table, yang kedua ialah graph. Okay, ni untuk table je. Whoops. Okay, daripada table ada beberapa benda yang kita nak highlight. Yang pertama ialah dia punya, ini ialah heading. Heading ke atas sekali berserta dengan unit. Unit dia G lah untuk mass. Dan yang terakhir ini ialah benda yang kita nak cari sebenarnya. Kita punya bukan O, ARV, actual responding variable. Itu yang tercegunalah dalam kelas teacher. Okay. Untuk concentration yang berbeza, kita boleh nampak bahawasanya different in mass boleh jadi sama ada positif ataupun negatif. So kita tahulah bahawasanya bila different in mass ialah positif menunjukkan mass dia increase. Bila negatif menunjukkan mass dia decrease. Daripada table kita boleh anggap, kita boleh assume bahawasanya concentration yang isotonic akan berada di antara 0.3 dan 0.4 mol sucrose solution. Sebab apa? Antara positif dan juga negatif. Lagi satu, tengok kat sini, kita ambil dia punya ARV sebagai dalam bentuk percentage. Daripada eksperimen kita dah ada initial mass of potato dan kita kira dia punya final mass of, bukan kira weigh dia punya final mass. Dan kita kira dia punya different in mass. Different in mass ni pula kita convert dalam bentuk percentage. Maksudnya kita tak ambil different in mass secara direct. So yang inilah yang kita ambil sebagai ARV ataupun apa yang kita kena plot. Okay. So ini ialah contoh. Dengar ke suara? Dengar. Dengar Okay. Ini ialah contoh, kalau tak dengar bagi tahu terus tahu. Kang syok sendiri pula. Ini ialah contoh soalan yang ada dalam buku format biology. Kau tengok dekat sini, dia punya apa? Dia punya graf dah sedia ada dia punya axis. Dah ada dia punya title axis dia. So tinggal kita plot je lah. Sekiranya tak ada, maka tulislah sendiri. Ini ialah untuk manipulated. Ni contoh ni bukan soalan bio pun, tapi ada dalam buku format. Ambil je lah tepek kat sini. Y-axis untuk responding. Cik Taufik, ada ke suara saya? Okay. Next. Okay, ini ialah graf yang kita ambil, yang kita dapat daripada table tadi yang kita keluarkan. Kau tengok kat situ, kita punya x-axis ialah concentration of solution ataupun concentration of sucrose solution. And then kita punya y-axis percentage of different in mass. Ingat different in mass kita convert dalam bentuk percentage. Dan kita plot lah, kita plot dan pastikan bila awak plot dalam bentuk X. Okay. Mungkin ada yang ingat kena plot macam ni kan. Jangan jangan buat macam ni. Macam ni pun jangan. Lagi tak boleh. Hanya buat dalam bentuk X sahaja. Lepas tu pastikan awak punya graf kenalah kat tengah-tengah tu. Smooth je. Tak payah nak menggeletar-menggeletar, tak payah menggeletar-geletar nanti tak smooth. Free hand. Untuk graf ni free hand lah. Okay.
Okay. Ini berkenaan dengan graf. Okay, masuk kepada discussion. Soalan pertama, what is the texture of each potato strip after being soaked in different concentration of sucrose solution? Okay, apa yang berlaku kepada tekstur dia? Tekstur ni maksud sesuatu yang kita sentuh. Tekstur sebiji kek contohnya, kita kena tengok dan sentuh. So bila kita sentuh potato strip after the experiment, apa yang kita rasa ialah in distilled water 0.1, 0.2 and 0.3 mol sucrose solution, potato strip become hard, keras. So sebab apa keras? Disebabkan oleh water diffuse into the cell by osmosis. So when water diffuse into the cell by osmosis, what happened to the cell? To the cell become turgid. So the condition, this condition cause the cell to, the strip to become hard. Meanwhile, apa yang berlaku kepada potato strip dalam 0.4, 0.5 and 0.6 mol sucrose solution, potato strip become soft. Kenapa dia become soft? Disebabkan oleh water diffuse out of the cell. When water diffuse out of the cell by process osmosis, so the cell becomes plasmolized. When the cell become plasmolized, inilah yang menyebabkan texture dia become soft. So kalau kita bengkokkan dia, dia tak patah lah sebab dia soft. Tapi kalau yang ni, yang hard ni bila kita bengkokkan dia, dia akan bunyi patah kan. Tu beza dia bila water diffuse in and out of the cell. Okay. Discussion yang kedua, how do you determine the concentration of sucrose solution which is isotonic to the potato subcell from your graph? Okay, kenapa kita kena buat graph untuk nak cari concentration yang isotonic? Sebab daripada graph kita boleh cari point yang intersect dekat x-axis. Okay, ini point dia. Point that intersects x-axis ataupun y is equal to 0. Bila y is equal to 0, percentage of difference in mass dia ialah 0 lah. Tak ada perubahan. So kalau tengok dekat sini, dia intersects x-axis dekat 0.34 mol. Kiranya ini ialah concentration of sucrose solution yang isotonic kepada potato cell. Okay. Kenapa dia tidak berlaku change in mass? Because water molecule diffuse into and out of potato cells at equal rate. Analoginya mudahnya, contohnya 100 molekul water yang masuk per saat. Yang keluar pun ialah 100 water molecule per saat. So net movement dia ialah 0. So tak adalah pertambahan mass sebab tu change in mass ialah 0. Okay. So itulah graph dan cari dia punya intersection untuk cari dia punya isotonic concentration. Pandailah kalau nak plot tu, carilah point dekat x-axis tu yang sesuai nak plot kat situ. Kalau tak, susah pula nak cari dia punya intersection. Okay, question number 3. Based on the experiment, discuss the process of osmosis in different concentration of sucrose solution. Benda yang sama kita ulang daripada hari apa hari tu? Hari Ahad. Bila solution is hypotonic as compared kepada cell, apa yang berlaku? Water diffuse into cell by osmosis. Itulah yang menyebabkan mass of the strip increase. Sebenarnya mass of water lah yang masuk tu. Tapi bila concentration tu menjadi tinggi 0.4, 0.5, 0.6 mol, solution tu dikatakan sebagai hypertonic to potato cell sap. Ya, dia punya akibatnya water diffuse out of potato cell by osmosis. Benda yang sama lah, skema yang sama. Hence mass of the strip decrease. Sebabnya water diffuse out of the cell. Lagi banyak yang keluar daripada yang masuk, menyebabkan mass of the strip decrease.
Skema yang sama je. Paper 3, paper 2, nampak osmosis, mesti skema yang sama. Penat dah ulang kalau kat student ni. Conclusion, nak habis dah. Sekejap je Hypothesis is accepted. Concentration of the extracellular solution, which is isotonic to the potato cell sap, does not change the mass. Tidak merubah dia punya mass of the potato cell sap. Ingat kalau kita nak cari dalam eksperimen lah, kalau nak cari dia punya isotonic concentration, kena buat graph. Does not change the mass. Selalunya guna mass lah. Mungkin ada dalam YouTube kadang-kadang dia guna line. Tapi disebabkan masa dalam eksperimen hanyalah 30 minit je nak buat eksperimen, maka change in length tidak signifikan. Maksudnya tidak begitu ketara. Sebab tu kita ambil change in mass. Yang seterusnya 0.34 mol sucrose solution is isotonic. Kalau secara teorinya kita kata 0.5 kan. Mungkinlah 0.4. Tapi dalam eksperimen ni kita jumpa bahawasanya yang isotonic kepada potato cell sap ialah pada concentration 0.34. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih Cikgu Arina, sangat faham. Walaupun laju sebab kita dah tak cukup masa kan. Kalau tak Cikgu Arina boleh terang lagi dengan secara detail, dengan secara mendalam lagi, tak apa. Nanti kita ikuti lagi Cikgu Arina ya. Kalau kita ada berpeluang lagi berjumpa dengan Cikgu Arina. InsyaAllah. Okey, terima kasih banyak semua pelajar yang terlibat. Terima kasih banyak moderator, terima kasih banyak cikgu-cikgu presenter pada hari ini. So many question, yang ada yang merajuk pun ada. Tanya soalan tak berjawab dan sebagainya. Ya, kadang-kadang soalan tu kita tengok jugalah soalan, walaupun kadang-kadang soalan tu adalah soalan basic, moderator akan cuba untuk menjawab walaupun soalan basic, tetapi bukanlah soalan yang terlalu remeh untuk dijawab sebenarnya, sebab kita tak sempat kita ada 500-600 soalan yang hendak dijawab begitu, yang lebih berkeperluan untuk dijawab. Right? Tak kira lah daripada SMK ke MRSM ke mana-mana, kita memang mengalu-alukan semua pelajar. Tapi amat membimbangkanlah sekiranya soalan-soalan yang ditanya itu adalah soalan-soalan yang kita rasa yang bukan pelajar tingkatan 5 yang bertanyakan soalan yang sedemikian. Okay, jadi tak ada masalah, boleh terus tanyakan soalan di Telegram kiranya anda benar-benar hendak mengetahui, dan kebanyakannya soalan-soalan itu pihak moderator tidak menjawab, pihak cikgu tidak menjawab kerana kita telah terangkan pada webinar-webinar yang lepas. Memang anak pelajar boleh tonton balik semula webinar-webinar sebelum ini yang memang kita dah letakkan semua video pengajaran dan juga soalan-soalan yang sama juga ditanya pada webinar itu, dan kita dah jawab semua soalan-soalan di situ. Jadi anak-anak pelajar boleh tengok semula ya webinar sebelum-sebelum ini. Okey, itu saja saya rasa untuk hari ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudahi majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As.